Salam sejahtera Malaysia, Denyut Nadi suara rakyat bergema di channel ini ok, um, ramai sekali yang minta saya untuk buat perkembangan perkembangan terbaru uh, untuk korek-korek untuk cari maklumat apa yang terjadi kepada um, isu isu rasuah adun yang berlaku di negeri Sabah ah, sekarang memang sudah jelas bahawa perkara itu tidak dapat diselendungi lagi Memang ianya berlaku di negeri Sabah Yang mengejutkan untuk yang berita kali ini Yang baru saja kita terima dari Malaysia kini Ini berita dia saya sisipkan kepada anda Turut disebut adalah Haji Ji Nama Haji Ji ketua menteri Sabah tapi jangan buat andaian yang salah dulu ah. Ha. Saya hanya kata nama Haji Ji turut disebut dalam berita terbaru ini. Ya, belum ada apa-apa sama ada dia terlibat ke apa ke tidak. Tapi nama dia disebut, nama dia disebut oleh orang. Ya, CEO tu kalau saya tidak silap baca lah. Anda boleh baca semula di berita ini ini nampaknya semakin membesar ha. dalam berita ini pemberi maklumat ini bukan hanya sekadar cakap-cakap kosong tapi beliau sekarang kini telah pun dilaporkan telah pun memberikan menghantar warkah surat kepada Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agung supaya baginda Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agung dapat mempertimbangkan perlindungan uh, kepada pemberi maklumat ok so sekarang uh, Agung pula di diheret sama ini nampaknya memang akan jadi besar perkara ini akan jadi besar silap-silap akan ada RCI yang terpaksa dibuka um, Benda ni uh, isu rasuah ni, walaupun nilai dia tidak besar mana dibandingkan rasuah, -rasuah yang yang kita tahu berbilion-bilion, seleweng berbilion-bilion tu, namun perkara ini pun patut diambil perhatian. Saya fikir benda ni uh, muncul salah satunya sebab kerana uh, mungkin. Kerana PRN Sabah sekarang kita sudah boleh dengar-dengar, dengar-dengar rasa-rasa aura dia semakin hangat, eh? semakin hangat. Jadi banyaklah pendedahan demi pendedahan, pendedahan demi pendedahan. Okey, um, sudah dua orang yang nampaknya menafikan, ya menafikan. Uh, pertama yang menafikan yang pertama, saya fikir Dr. apa Dr. Yusuf. <laughs> Uh, dia menafikan terlibat atau apa dia kata ada AI dan sebagainya kali ini uh, tidak ada penafian apa-apa sebenarnya tapi hanya nama Haji Ji turut disebut. Wow, saya berharap saya berharap seluruh rakyat negeri Sabah tetap bertenang belum ada apa-apa lagi ya. Laporan secara rasmi kepada SPRM pun belum ada Jadi janganlah pula, pula lepas ni semua sibuk kata Ajiji terlibatlah Tidak ya Saya ingin beritahu bahwa setakat ini tidak ada siapa-siapa yang terlibat Belum ada laporan dibuat okay, saya hanya kongsi saja berita ini Anda boleh Anda boleh layari Malaysia Kini ini dan anda boleh baca maklumat lengkap tentang berita ini di sini. Okey. Um, saya rakyat Malaysia berharap semoga benda ini dapat diselesaikan dengan baik. Kalau ada harus dihentikan. Harus dihentikan bersihkanlah negeri Sabah tercinta ini daripada benda-benda begini. Sudahlah negeri ini susah. Kalau ditambah lagi banyak pula adun yang siok sendiri Adun yang makan rasuah Kalau ada lah, kalau ada Ini macam mana mau maju ni? Aduh Jadi um, Harap-harap tidak tidak ada lah Harap-harap tidak ada Kalau ada Ambillah tindakan segera kepada SPRM Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agung Saya pasti Baginda Baginda akan mempertimbangkan sebaik mungkin untuk perkara ini diambil tindakan seserius yang mungkin Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share Bye Bye Salam sejahtera Malaysia Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini Akhirnya, sekali lagi ke bawah duli yang maha mulia Sultan Perak, Sultan Nazrin sekali lagi bertitah Ampun tuanku beribu-ribu ampun sembah patik Mohon diampun Baginda telah bertita dan patik Rakyat Malaysia sangat-sangat bersetuju dengan titah daripada Baginda ini Baginda bertita memberi amaran kepada manusia-manusia yang suka mensensasikan Menunggang-menunggang Mensensasikan agama kaum Dalam berpolitik Supaya menghentikan amalan-amalan sedemikian Kerana itu boleh memecah belahkan, Menghancurkan negara Malaysia ha, Jangan pentingkan Kepala otak sendiri saja Jangan pentingkan Parti sendiri saja Sehingga uh, Terlupa dasar-dasar utama negara kita Yaitu kita perlu untuk bersatu, bersatu padu. Kita ada perlembagaan negara kita, negara Malaysia. Kita perlu bersatu padu menjaga perlembagaan ini. Jangan disensasikan agama kaum. Nah, dengan kata yang lain, pada tafsiran saya, Baginda tidak mahu ada manusia-manusia yang suka menunggang-nunggang agama, menunggang-nunggang bangsa untuk dijajikan sensasi untuk Uh, untuk memancing undi. Ha, jangan ya. Ini menghancurkan. Ah, uh, ini menghancurkan persatu uh, kesatu paduan negara Malaysia. Ah, uh, jangan hanya kerana untuk dapat undi, untuk dapat um, dapat um, apa ini? Untuk dapat ber Memerintah berkuasa hanya beberapa tahun Negara pula akan Hancur, negara pula akan merana berpuluh-puluh tahun untuk memperbaiki yang sudah hancur. Pikir baik-baik, pikir baik-baik. Negara kita Malaysia ni majmuk tau, berbilang bangsa, berbilang agama. Adakah anda setuju dengan titah baginda Sultan Perak ini? Patik rakyat Malaysia sangat-sangat bersetuju dengan titah daripada baginda Sultan Perak ini. Saya betul-betul setuju bahawa manusia-manusia yang suka mempermainkan suka mempermainkan agenda-agenda agenda agama, agenda politik, suku, bangsa entah apa-apa, berhentilah buat demikian. Sebab tidak berbaloi dengan hanya berpolitik macam begitu, negara Malaysia punya perpaduan hancur. Jadi Tinggalkan komen anda Apa pendapat anda Denyut Nadi Suara Rakyat Bergema di channel ini Kita jumpa lagi Bye bye Salam sejahtera Malaysia Denyut Nadi Suara Rakyat Bergema di channel ini Okey Tuan-tuan dan perempuan Yang dihormati sekalian Benda yang paling Trending sekarang Ialah tentang Audio rasuah Audio rasuah Yang sekarang ini memang di mana-mana surat kabar newspaper malah ahli politik pembangkang kah kerajaan kah rakan-rakan Anwar kah musuh-musuh Anwar kah musuh Zahid kah kawan Zahid kah semua sibuk pasal benda tu sekarang Okey, dan nampaknya um, seolah-olah kes rasuah yang kali ini ni yang bocor ini seolah-olah dapat mempersatukan yang musuh dan yang kawan ya dapat mempersatukan yang musuh dan kawan. Bagus juga rasanya ada benda-benda pendedahan begini sebab satu-satunya yang mereka boleh bekerjasama untuk sama suara, sama pendapat ialah untuk membentras rasuah Ah, malang sekali, malang sekali ialah apabila ramai juga yang komen yang yang bagi statement dekat newspaper kah, di mana-mana Facebook kah, di WhatsApp kah, di X kah. Ramai juga yang cuba-cuba untuk bagi statement minta itu ini di selepas setelah apa semua tapi ramai juga yang tidak sedar bahawa dia sendiri pun kena cermin diri juga. Ah, dia sendiri kena cermin diri juga. Ada juga ahli-ahli politik, pemimpin-pemimpin politik dia sebenarnya yang sekarang ini pun dalam masalah rasuah juga. Ah, <laughs> dan kita dapat lihatlah, kita dapat lihat mana satu pemimpin, mana satu ahli-ahli politik yang berani yang rasa dia itu betul tidak ada masalah rasuah, dia bersuara dan bagi mereka yang tidak bersuara kita tahulah kita tahu siapa yang tidak bersuara itu anda sendiri boleh menilai siapa yang berani bersuara siapa yang tak berani bersuara dan ialah kita bolehlah buat kesimpulan orang kampung kesimpulan orang kampung orang-orang yang ber, ber, apa bercakap ni selalunya yang tidak takut apa-apalah tapi tengoklah orang-orang yang memang ada rasuah mana suara Muhyiddin, uh, yang yang sedang disiasat dalam rasuah ada ada kes mahkamah macam setiausaha agung bekas setiausaha agung bersatu dulu mana sudah dia tua yang pendek-pendek itu <laughs> tidak pula bersuara ha tidak pula bersuara lepas itu um, Akmal, Akmal lah, Akmal yang memang suka boikot, memboikot semua tu, dia pun belum bising lagi dia belum bising lagi tak tahu kenapa kita pun tidak pasti kenapa dia belum bising tapi rasanya dah lama lagi dia bising lah tu ah jadi uh, lepas tu tiba-tiba timbul pula timbul pula adun daripada negeri apa negeri uh, di sebelah-sebelah Borneo uh, yang menafikan yang menafikan yang menafikan dan siap sedia untuk disiasat siap sedia untuk memberikan kerjasama kepada SPRM. Ah, jadi adalah spekulasi bilang dia ini terlibat lah apalah. Tapi uh, belum ada betul-betul. Kemudian adalah kata itu semua AI punya kerja. <laughs> Sekarang ni AI pula jadi masalah. Sekarang ni AI pula yang tiba-tiba dipersalahkan. Aduh, kesian AI. Hehehe. <laughs> AI tidak buat apa-apa tapi AI pula jadi masalah. Ah sepatutnya AI ini dapat membantu manusia bukan untuk dipersalahkan. Nah lepas ni pula ah, arah lepas pelepas ini jangan pula setiap kali ada benda-benda yang ditimbulkan macam tu semua AI jadi masalah. Semua AI jadi masalah, internet jadi masalah, dah, apa itu kecanggihan edit mengedit jadi salah. Ah, Las-las semua tidak ada case, semua tutup case sebab semuanya jadi hanya AI. Ah, janganlah macam tu. Okey, saya secara peribadi menyokong, menyokong penuh kepada uh, SPRM. Saya menyokong penuh SPRM untuk menyiasat perkara ini sedalam-dalamnya. Biar orang yang yang bersalah dihadapkan di muka pengadilan. Kalau salah, salah. Tidak salah, lepaskan. Kalau salah, tolong ambil perhatian dan ambillah tindakan segera. Supaya benda ni jangan lagi menjadi virus. Kalau memang betul dia berlaku, ini boleh menyebabkan kepincangan dalam projek-projek pembangunan. Bayangkan kerana rasuah, ini kerana rasuah, projek yang boleh 5 6 juta begitu, lepas tu dibuat berapa juta? Mungkin 2 juta, 3 juta. Lah. Lepas tu juta-juta yang lain tu ah, bagi-bagilah dengan rasuah. Ah inilah yang menyebabkan kepincangan kepada projek-projek. Kualiti tidak sampai. Ah, kita ingat baliklah. Sekarang yang sedang disiasat oleh nafas, ah, oleh nafas, oleh dalam nafas, bajanya tidak ikut spesifikasi, macam-macam masalah. Ah, jadi yang masalahnya ialah rakyat, rakyat ini yang dapat masalah nih, rakyat yang dapat masalah. Orang politik makin kaya, ah, orang politik makin kaya, dorong bagi-bagi diantara orang kalau udah terjadilah. Yang jadi masalah ini uh, orang kampung, orang yang mengharap betul-betul projek itu dilaksanakan dengan betul. Ini yang jadi masalah. Kesian dekat orang kampung. Okay, so kita tunggu saja keputusan daripada SPRM. Jangan dulu buat apa-apa andaian, jangan buat apa-apa andaian nanti jatuh fitnah. Kecuali kalau ada banyak duit 1.35 juta, kah? kalau ada banyak duit berjuta-juta, rasa 10 juta. Kah? siap sedia dengan 10 juta okeylah siaplah buat buat fitnah okey tiada masalah <laughs> jangan nanti sudah kena fitnah 10 juta ha, baru lah kau to koreksi sana atau koreksi sini ha okey so itulah nasihat saya dan saya punya sokongan kepada SPRM yang tidak berbelah bagi okey saya tetap dengan SPRM tetap dengan Uh, Mahkamah tetap dengan keputusan-keputusan perundangan yang ada di Malaysia. Kita berada di negara yang bertamadun, ya, bertamadun, bukan tidak bertamadun. Dan bagi saya, manusia-manusia yang suka, uh, manusia yang suka makan duit haram daripada rasuah ini adalah manusia yang tidak bertamadun, tidak bertamadun. sedia. Lepas tu apa lagi? Makan duit haram tu daripada rasuah tu kalau dibagi makan pula pada anak anak bini, dibagi makan kepada orang lain, itu semua kena fikir tau. Semua kena fikir. Ha. Senang kena kena apa? Kena undang-undang di dunia, tapi jangan lupa. Selepas mati nanti ada lagi undang-undang yang bakal akan ditemui. Undang-undang itu lebih berat Ya, undang-undang itu lebih parah, ha, lebih parah. Nanti masuk neraka selama-lamanya. Lebih baik bertobatlah, cepat-cepat bertobat. Apapun agama anda, saya pasti rasuah itu dosa. Ha, rasuah itu dosa, makan duit haram itu dosa. Tak baik tahu. Apalagi kalau duit itu sepatutnya uh, membangun rumah-rumah ibadah, membangun tempat-tempat yang orang-orang susah, anak-anak yatim dan sebagainya yang perlu ditolong. Lepas tu dimakan pula kerana rasuah. Ini masalah. Okey, tinggalkan komen anda denyut nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Tuan-tuan dan puan yang dihormati sekalian. Benda paling memalukan di dunia ini adalah apabila kita pura-pura paling suci paling murni <laughs> paling kau lah yang paling paling baik apakah tapi terkantoi pula kau rupanya kepala segala pemfitnah <laughs> kau rupanya uh, pemfitnah lah lepas itu eh tapi bagus juga lah manusia manusia kuat fitnah nih Rasanya dia orang terlalu banyak duit Kenapa? Sanggup Sanggup untuk hilang berjuta-juta ringgit 1.3 juta 300 ribu 200 ribu 40 ribu Macam-macamlah Jumlah Sanggup hilang Demi untuk supaya dapat Dapat memfitnah <laughs> Supaya dapat memfitnah pertama Kedua supaya puas hatilah Yang lahabaunya pula manusia-manusia walaun ni cepat betul orang percaya apa aja dicakap semua percaya cakap A percaya cakap B percaya walaupun dah ada fakta walaupun dah ada bukti cakap saja percaya aja ya lah biasa lah lantak kamu lah kepala otak kamu kan jadi lantak kamu lah lantak kamu lah yang penting saya mau nasihati kepada kawan-kawan yang beragama apa saja agama kamu Jangan ikut orang yang suka fitnah Nanti lama-lama kamu pun suka fitnah ah, Lepas itu bila kamu sudah suka fitnah Lama-lama kamu pun jadi kepala fitnah juga ah, Apa jadi? Muhyiddin Yassin kalah di mahkamah Kerana memfitnah Lim Guan Eng Aduh Memfitnah Lim Guan Eng Kata macam-macam lah Dia kata tentang Lim Guan Eng Dan akhirnya mahkamah mendapati bahawa Muhyiddin Yassin adalah pemfitnah Dia penipu besar Pemfitnah besar <laughs> Apa yang tak besar? Dia punya saman tu bukan kecil tau 1.35 juta Kena saman Disuruh kepada bayar kepada Lim Guan Eng Itulah kamu Muhyiddin Kamu suka betul kasih jadi Orang-orang uh, DAP ni kaya Betul Orang-orang PAS Orang-orang bersatu Uh, dulu si apa itu papa papa gamu <laughs> papa gamu suka betul dia orang ini kasih kaya orang orang pas suka kasih kaya orang PKR uh, sebab dia orang fitnah fitnah final bas tu bayar kalah bayarlah kaya bayar kalah bayar oh bagus juga lah uh, lim guan eng diam diam saja dapat 1.35 juta hui bagus lah idenya sini punya geng memang bagus Teruskanlah, teruskan memfitnah supaya kamu makin jadi Papa Kedana. Tapi ingat nanti kalau sudah apa um, kiamat nanti, apabila kiamat nanti, uh, Kena karena jawab dengan Tuhan tau, uh, karena jawab dengan Tuhan. Kalau di di mahkamah dunia pun kalah, uh, rasakan nanti di mahkamah dunia apa perasaan? Ingat. Dosa memfitnah itu bukan kecil, <laughs> besar tu besar sangat. <laughs> Okey, jadi muhyiddin yassin telah kalah di mahkamah kerana memfitnah Lim Guan Eng dan sekarang terbukti bahawa memang muhyiddin pun kaki fitnah. Uh, ini mahkamah yang yang tentukan tau bukan orang kampung saya yang tentukan. Jadi sekarang muhyiddin yassin pun memang sudah sah menjadi ahli kelab pemfitnah itulah mentor saya dulu kata jangan suka kawan dengan orang pemfitnah nanti lama-lama jadi fitnah nanti lama-lama pun jadi kaki fitnah itulah Muhyiddin Yassin kan dia sekarang ini berkawan dengan orang-orang yang pernah pernah kena saman fitnah <laughs> akhirnya oh dia pun kena calit juga lah dengan bau fitnah Aduh, pening kepala. Ini baru satu. Banyak lagi, banyak lagi kes mahkamah yang Muhyiddin Yassin bakal hadapi ni. Yang sedang hadapi sekarang. Okey, so apapun Muhyiddin Yassin mengarahkan dia punya dia punya lawyer-lawyer dia supaya buat rayuan. <laughs> buat rayuan supaya dibatalkan kerana dia yakin kerana dia yakin dia tidak memfitnah. Saya minta maaf tuan-tuan dan puan-puan. Benda yang memang ada fakta sukar untuk menang. Benda yang ada fakta sukar untuk menang. Apa tak lagi kalau memang Lim Guan Eng ada bukti dia. Apa tak lagi kalau Lim Guan Eng ada bukti dia bukan dia yang alat. Tiada tanda tangan dia. Siapa menteri waktu itu? Batu bil, macam-macam lah. Silap-silap media Yasin hanya buang duit saja untuk melawan balik ataupun apalah. Dan saya fikir satu benda. Faktanya ialah Kalau Muhyiddin Yassin Memang yakin betul Yakin betul uh, Yang lakin betul dia Tidak salah saya rasa dia pasti Tidak akan serta-merta Untuk menurunkan Menurunkan fitnah dia itu Di Facebook dia itu Dia turunkan dari media sosial dia itu Dia tidak akan turunkan dia punya kenyataan itu Ataupun dia tidak akan Kasih buka lah serta-merta Tapi kerana serta-merta dia buka dia punya hantaran itu Maksudnya dia betul tahu lah apa itu Dia salah kan Aduh ketahuan kantoi salah Terpaksa buang lah dia punya post Ok tinggalkan komen anda Dan nanti suara rakyat berkembali channel ini Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share Malaysia kita punya Cinta Malaysia aku Kita jaga kita Kita jumpa lagi Bye bye Salam sejahtera Malaysia. Dengan nadi suara rakyat bergema di channel ini. Oh, nanti okay. lebih bis pula begini. Okey, tuan-tuan dan puan yang dihormati sekalian. Hah. Sekali ini saya mau apa? Educate lah. Saya mau educate orang-orang yang bakal pergi mengundi, yang sudah pernah mengundi. Saya mau bagi tahu kamu apa sebenarnya tugas utama tugas utama MP ya tugas utama ahli parlimen kamu tahukah apa tugas utama ahli parlimen tugas utama ahli parlimen menjadi wakil rakyat menjadi wakil rakyat ya? bagi anda yang ada yang ada pendapat sendiri anda boleh komen pada pendapat anda apa tugas utama wakil rakyat ataupun ahli parlimen MPMP -MP ni apa tugas utama orang ni? Bagi saya tugas utama ahli parlimen atau kita sebut selalu MP adalah wakil rakyat sebagai suara rakyat. Mereka ni dibayar dengan gajian yang sangat tinggi. Kamu tahu tak berapa gaji orang sangat tinggi besar gaji orang itu untuk membawa suara rakyat ke parlimen untuk mem, uh, menjelaskan masalah-masalah rakyat di tempat masing-masing kepada parlimen untuk mendapatkan bantuan daripada kerajaan di parlimen itu tugas utama ahli parlimen malangnya tuan-tuan dan puan-puan ketika anda ketika anda apa tu mengundi anda tak pernah fikir tentang benda ni kah Pernahkah anda mempertimbangkan bahawa orang yang bakal anda undi itu masih mampukah kualiti dia orang untuk jadi suara bagi anda? Inilah yang saya heran apabila orang mengundi pembangkang Perikatan Nasional. Belik juga. Kenapa orang undi PN yang sekarang ni nampak macam tiada kualiti ni? aduh, macam tiada quality. Kenapa saya kata tiada quality? Benda yang diorang buat yang diorang bahaskan di parlimen, benda yang tidak ada kena mengena pun dengan diorang punya MP, diorang punya parlimen. Oh nah, dulu tahu, benda yang paling saya rasa lucu, sampai sekarang saya susah move on. Kenapa baju pramugari baju nes Kenapa baju-baju itu perlu untuk dipersoalkan? Itu pula mau dibahas. Aduh, maai, Pening kepala aku. Ya, kalau mau ditambahkan allowance sebab untuk beli baju itu, okey. Tapi kalau Ay, susah mau move online ni memang betul. Kedua, apalagi yang dorang cakap. Perkataan-perkataan yang sudah pun memang sudah lama dipakai, tapi jarang dipakai terutamanya ya, oleh ahli-ahli parlimen Perikatan Nasional yang memang dah suka baca buku. <laughs> memang dah suka baca buku, dia suka tengok TikTok, suka tengok WhatsApp sebagai rujukan. Nah, itulah. Nah, word ketimbang pun jadi isu. Benda tu pula dipertanyakan. Yang sepatutnya disebut adalah masalah rakyat. Ah. Apalagi Tiba-tiba dipersoalkan pula ditanya kenapa PMX ambil gaji. Eh suka hati lah, suka hati lah. Anwar Ibrahim mau ambil atau tidak apa kena mengenai dengan kamu. Lepas tu dituduh pula, ah dituduh pula. Dipersamakan pula, ah Tuan Ibrahim Tuan mana lah ni? Tuan Ibrahim Tuan Man waktu dia punya sesi untuk berbahas entah dia bukan bahaskan benda yang sepatutnya ambillah masa ni sepatutnya ambil peluang yang betul ni untuk rakyat bukan tanya tentang tak ambil gaji ni tiba-tiba Tuan Ibrahim Tuan Man lepas tu dia apa dia buat perbandingan pula seolah-olah dia buat perbandingan pula Uh, Anwar Ibrahim dengan Rasulullah lepas itu orang di belakang dia di tepi dia seluruh uh, banyaklah orang ketawa apa kenapa kamu badut ke apa sepatutnya pembangkang ini adalah tugas dia semak dan imbang sepatutnya semak dan imbang buat uh, apa itu balance uh, di dalam uh, isu ataupun polisi-polisi kerajaan mereka sepatutnya semak dan imbang. Bukan jadi badut. Ini sekarang sudah jadi badut. Kenapa? Datang pergi parlimen bukan untuk diketawakan, untuk mentertawakan bukan. Parlimen itu bukan tempat sarang orang-orang badut. Ya. Parlimen itu bukan tempat untuk orang-orang badut. Bukan tempat untuk orang-orang yang suka mentertawakan orang. Bukan. Parlimen itu tempat manusia-manusia bijak. Parlimen itu tempat manusia bijak. Jadi bagi anda yang mau memilih manusia bijak, pastikan anda pilih manusia yang betul-betul bijak bukan badut-badut. Bukan yang datang sana hanya untuk cerita benda-benda badut. Tak begitu ya. Jadi saya haraplah rakyat Malaysia saya harap anda makin bijak. Hmm? Makin bijak. Jangan makin tak bijak. Jangan fikir yang penting undi dia bukan fikir jangka panjang ya fikir jangka panjang aduh fikir jangka panjang jadi kalau mau undi fikirlah baik-baik ya okey di suara rakyat bergema di channel ini jangan lupa tekan butang subscribe like dan share bye bye salam sejahtera malaysia di nyanyadi suara rakyat bergema di channel ini hai pelik-pelik juga kadang-kadang orang-orang yang tak paham, yang sok paham, yang perasan paham, yang pura-pura paham, -pura tapi tak paham, tak tahu apa-apa pun. Baru-baru ini fashion bele, fashion bele menjadi perhatian kerana disiasat oleh SPRM. Tiba-tiba adalah orang adalah orang komen saya, adalah orang cuba untuk terkam saya. Kata Perdana Menteri itu memang gila menyiasat. Eh, Gila menyiasat apa maksud kau gila menyiasat? Pertama sekali, perdana menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim memang tu kerja dia. Kami tinggal di negara Malaysia, kami tinggal di negara Malaysia. Kamu tinggal di negara mana? Terpulang kepada kamu lah. Kalau kamu bukan di Malaysia itu terpulang kepada kamu. Tapi kami tinggal di Malaysia. Kami mahu perdana menteri seperti Datuk Sri Anwar Ibrahim yang buat kerja dengan betul. Kalau anda tidak suka macam begitu anda buatlah di negara anda sendiri di negeri anda sendiri di mana anda mahu buat buatlah tapi kami mau kami mau ada perdana menteri macam datuk sri Anwar Ibrahim eh baguslah begini terang pula kalau tu lampu tu kami mau datuk sri Anwar Ibrahim buat kerja dia ha dan kedua duit ni bukan duit mak bapak dia orang bukan duit duit kau, bukan duit bapak kau, bukan duit mak kau, bukan duit macing kau, bukan duit. Ini bukan duit kamu. Ini duit Malaysia, negara Malaysia, duit negara, duit rakyat yang sepatutnya digunakan untuk pembangunan. Kalau rugi memang perlu disiasatlah. Ha, jadi janganlah janganlah meroyan dulu. Ini baru siasatan. Salam sejahtera Malaysia di Yunadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Minggu ini, benda yang paling hot, benda yang paling panas ialah berkenaan dengan kes penyelewengan, kes bukan penyelewengan lah, kes kerugian besar. Kes kerugian besar untuk yang disebut sebagai Platform e-dagang Fashion Valid Datin Vivi Yusuf Dan Datuk Fadzarudin Shah Anwar Dua orang inilah Yang menjadi um, Perhatian Malaysia Sekarang Terbaru ini keputusan terbaru Untuk Fashion Valid ini. Proses rakaman Percakapan Vivi Fazaruddin. Disambung esok ini daripada Harian Metro. Proses mengambil keterangan pengasas platform e dagang Fashion Ballet Datin Vivi Yusuf dan Datuk Fazaruddin Shah Anwar di ibu pejabat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia (SPRM) akan bersambung esok. Ini bila punya uh, bila punya berita ni uh, kita tengok dulu ah. Uh. 5 November, maksudnya hari inilah hari ini akan bersambung dia punya proses um, proses siasatan inilah atau uh, keterangan menurut sumber, proses rakaman percakapan itu adalah bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 18 Akta SPRM 2009 difahamkan proses ambil keterangan itu dijangka akan selesai pada jam 10 malam pasangan terbabit sebelum itu telah hadir di ibu pejabat SPRM pada jam 2.30 petang. Kehadiran mereka disahkan sendiri oleh Ketua Pesuruja SPRM Tan Sri Azam Baki. Ia susulan daripada laporan kerugian. Kerugian kerugian pelaburan dana Hazana Nasional Berhad Hazana dan permodalan Nasional Berhad PNB dalam Fashion Valet yang berjumlah 43.9 juta. Luar biasa ke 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 ini, kerugian ini. Ini memang luar biasa. Kerugian 43.9 juta ini memang satu yang sangat luar biasa di dalam di dalam uh, perniagaan. Lagi pula Fashion Valet ni apa dia punya uh, dia punya portfolio sebenarnya. Apa dia punya ni memang agak luar biasa lah. Sebab itu disiasat oleh SPRM jangan pula lepas ni kata oh Anwar Ibrahim ni apa gila menyiasat. Tidak, ini duit negara Malaysia, ceh, duit negara Malaysia. Kalau duit mama kau, duit bapa kau, duit nenek kau, duit aki kau, suka hati kamu lah. Mau buat apa buat lah. Kamu mau buang, kamu mau bakar, kamu mau apa, mau beli apa, mau labur di mana, suka hati kamu lah. Itu kamu punya duit. Mak bapa kamu punya duit, datuk nenek engkau punya duit. Tapi ini duit rakyat Malaysia, duit Malaysia, duit negara. Memanglah kena siasat. Ah, datuk Seri Anwar Ibrahim dibayar gaji yang dia tidak ambil gaji, dia ambil allowance saja. Dibayar untuk buat kerja ni. Kenapa kamu suka kah? dia jadi perdana menteri yang gaji buta? Dia kamu mau dia jadi perdana menteri yang membiarkan saja benda-benda begini kah? Adoi, sebab itulah rakyat Malaysia pilih Dato' Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri. Supaya dia boleh buat kerja betul. Supaya dia boleh buat kerja yang sebenar-benarnya sebagai seorang Perdana Menteri. Nah. Jangan pula kamu kalau memang kamu suka Perdana Menteri yang tidak suka buat siasatan Kalau memang kamu suka Perdana Menteri yang tidak suka buat kerja uh, Kamu buatlah cipta negara sendiri Kami di Malaysia kami suka Perdana Menteri yang buat kerja dengan betul Kami di Malaysia mau Perdana Menteri kami yang memang bijak Menyelesaikan masalah-masalah keuangan terutamanya Masalah itu melibatkan wang negara, wang rakyat kalau kamu tidak suka terpulang pada kamu lah Itu hal kamu Kamu membuat negeri kamu terpulang Tapi ini negara Malaysia Pasangan suami istri itu antara enam individu yang dirakam percakapan Susulan pegawai penyiasat menyerbu empat lokasi termasuk sebuah kementerian semalam Sebelum itu pegawai penyiasat SPRM menyerbu pejabat fashion ballet dikaitkan Selain fashion ballet turut diserbu secara serentak adalah kementerian kewangan MOF dan hazana dan PNB terbaik inilah yang kita mau alang-alang kasih bersih kasih bersih semua termasuk di atas atasannya jangan bersihkan bilis-bilis saja yang perlu dicari kepalanya naga-naganya jerung-jerungnya nah habis memang perlu Bergagarlah orang-orang yang memang perlu bergagar perlulah bergagar kalau dia tidak buat salah apa mau takut kan apa mau takut tapi kalau memang ada salah Ha, memang patut tu takut lah Denyut Nadi, suara rakyat bergema di channel ini Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share Bye bye Salam sejahtera Malaysia Denyut Nadi, suara rakyat bergema di channel ini Seperti biasa Gandingan di antara polis di Raja Malaysia Ketua polis di Raja Malaysia Dengan Datuk Soean Bahem adalah Gandingan paling hebat pernah tercipta Gandingan Perincian Raja Malaysia dan juga kepimpinan negara Malaysia sekarang ini memang pernah hebat, pernah tercipta. Itu saya berani sahkan. Aa, saya berani sahkan kerana belum pernah ada mana-mana pemimpin Perdana Menteri kah yang lebih lebih berani, yang lebih bagus bekerjasama dengan mana-mana media -mana, rem lah. Aa, okay, terbaru. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaruldin Hussein memberikan amaran membuat pengumuman ya dengar baik-baik bagi anda yang berkenaan. Negara Malaysia bukan macam dulu lagi, ha bukan macam dulu lagi. Yang mana ramai orang ambil kesempatan, tapi sekarang negara Malaysia dipimpin oleh Perdana Menteri yang bagus, Ketua Polis Negara yang bagus, mah dulu pun bagus. Tapi kali ini gandingan dia memang... Wah, ha. Tindakan tanpa amaran akan diambil terhadap anggota atau pegawai polis di Raja Malaysia yang melanggar undang-undang. Tak -undang. ha, kisahlah kau polis pangkat manapun, kalau langgar undang-undang kena juga. Ah, ini memang bagus betul. Ketua Polis Negara Tan Sri Razakudin Husin berkata PDRM sudah berkali-kali memberi amaran supaya anggotanya tidak melakukan sebarang perbuatan melanggar undang-undang bagi menjaga nama baik pasukan. Namun masih terdapat segelintir yang tidak mengindahkan amaran itu. Saya setuju Ketua Polis Negara ambillah ambillah tindakan. Kalau sudah diberi amaran ambil tindakan teruslah. Baru orang tahu tinggi langit ni rendah ke tinggi ke baru tahu. Nah, Ketua Polis Negara memberikan amaran memberikan apa, apa apa itu pemberitahuan bukan lagi amaran eh. ini memang terus akan diambil tindakan tidak ada lagi amaran tidak ada lagi amaran lepas ni action speak louder than word jadi katanya tindakan tegas akan diambil menggunakan undang-undang sedia ada jika terdapat anggota atau pegawai yang melakukan perbuatan menyalahi undang-undang katanya ketika dihubungi di sini hari ini Beliau berkata demikian ketika mengulas mengenai empat anggota ditahan. Empat anggota ditahan kerana disyaki mencuri barang kemas milik wanita yang ditemukan mati akibat sakit jantung dalam kereta di parkir kondominium di Stapak 1 Oktober lalu. Ha, jadi ja selepas ini tak kisahlah apa yang kamu buat, dah kiralah apa yang kamu buat, ingat baik-baik. Ketua Polis Negara kita ketua polis negara yang memang bukan main-main ya. Beliau berkata Jabatan Integriti dan Pematuhan Standard JIPS Bukit Aman sedang meneliti rekod perkhidmatan empat anggota yang ditahan itu sebagai sebagian daripada siasatan. Sementara itu Ketua Polis Kuala Lumpur Datuk Rusdi Mohamad Isa berkata kertas siasatan kes berkenaan telah dirujuk kepada pejabat timbalan pendakwa raya untuk tindakan lanjut. Empat anggota berkenaan sudah dibebaskan selepas tempoh reman mereka tamat jadi sebelum ini Rusdi pada Jumaat memaklumkan empat konstabel polis hingga koprel berusia dalam lingkungan 28 hingga 35 tahun ditahan di sekitar setapak untuk membantu siasatan kes berkenaan. Menurut beliau, kes pada awalnya diklasifikasikan sebagai kertas inquiry polis KIP dan selepas memperoleh beberapa keterangan, pihak polis telah mengklasifikasikan semula di bawah kes di bawah seksyen 379 kan keseksaan. Susulan penahanan itu, Polis merampas sekeping resit dan seketul logam berwarna kekuningan berat anggaran 11.52 gram. Ah, tahniah diucapkan kepada Polis Diraja Malaysia. Tahniah diucapkan kepada kepimpinan negara Malaysia. Tahniah diucapkan kepada ketua polis negara. Memang hebat. Kita jumpa lagi. Bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Akhirnya Akhirnya ada orang berani tegur Hadi Awang Supaya berehat, bersara, letak jawatan Berhenti daripada berpolitik lagi Jangan sampai Jangan sampai engkau mengajar ajaran sesat pula ah. Apa pendapat anda? Anda setujukah? Anda setujukah dengan komen Nasihat daripada bekas pemimpin PAS ini? Yang bagi nasihat ini bukan orang calang-calang tau Dia bekas pemimpin PAS Dia bekas YDP yang dipertua Yayasan Dakwa Islamia Malaysia YADIM Paling best Paling saya terkejut Apabila dia kata Hadi Awang patut berehat Patut berehat dah Tapi Tapi Pengikut dia angkat dia pengikut Hadi Awang mengangkat Hadi Awang sampai ke tahap dewa. Sampai ke tahap dewa. Sampai sesiapa pun tak berani nak nasihat dia supaya berehat. Wow, itu bekas pemimpin PAS sendiri yang beritahu. Wah. Hadi Awang patutlah letak jawatan bersarang. Jangan lagi main politik. Dan jah, jangan lagi lah untuk buat apa uh, sampai negara makin pening kepala makin tak keruan sekarang ini adoi apa pendapat anda hadi awang patut letak jawatan dan berehat ini selepas berlaku selepas mimpi dia itu mimpi dia berjumpa dengan rasulullah yang memang sekarang ini hangat di seluruh malaysia uh, sampai bekas pemimpin pas Datuk Muhammad Nukhai Ahmad Siapa dia ni? Bekas yang dipertua Yayasan Dakwa Islamiah Malaysia atau Yadim Dia kata Tiada yang berani untuk nasihatkan hadiah wang Walaupun hadiah wang memang sepatutnya sudah lama patut untuk supaya dia berehat Apa maksud berehat? Letak jawatan Apa maksud letak jawatan? Berhentilah berhentilah daripada buat onar lah, buat heboh, buat kecoh, buat semua orang eh, makin bengong ni. Ah, ha, yang terbaru ini yang memang betul-betul ini saya pun tidak faham. Saya pun oleh kerana saya bukan agama Islam, jadi saya tidak faham lah apa implikasi dia, apa hukum dia berjumpa dengan Nabi Muhammad SAW di dalam mimpi. Ah ha, sampai. Ha, sampai sampai bekas pemimpin PAS ini iaitu juga bekas YDP Yayasan Dakwah Islamia ini iaitu Dato Muhammad Nakhai Nakhai Ahmad ini dia kata tanda-tanda awal ajaran sesat ialah wujud ajaran baru wujud ajaran baru itu diambil daripada mimpi bertemu dengan nabi dan menerima arahan kita harap-harap jangan pula tiba-tiba Hadi Awang kata dia terima arahan daripada Nabi Muhammad SAW. Kita harap-harap janganlah. Sebab menurut Datuk Muhammad Nakhai Ahmad ni tanda awal. Tanda awal ajaran sesat ialah wujud ajaran baru diambil daripada mimpi yang bertemu dengan Nabi SAW dan menerima arahan. Kita risau itu berlaku pula. Ha, risau itu berlaku Jadi Jangan-jangan sampai Orang-orang yang jahil Yang tak tahu apa-apa Yang tidak Bukan tak tahu apa-apalah Yang sudah Sudah ada ikatan dengan Hadi Awang Akhirnya apa saja Dia cakap ikut saja. Apa saja dia cakap ikut saja. Semua orang salah Semua mufti salah Semua Semua orang-orang yang Uh, yang patut sebenarnya untuk didengar dia punya nasihat semua salah. Yang betul hanya satu. Yang betul hanya satu, yaitu hadi awang. Uh, Satu-satunya yang betul hadi awang. Jangan sampai begitu ya. Kalau sampai begitu, memang masalah besar. Memang masalah besar dan patut untuk dihentikan segera. Okay. So Adoi, saya setuju lah, saya setuju. Bukan kerana pasal mimpi ke apa tidak. Tapi saya setuju untuk Hadi Awang letak jawatan berehat bersara daripada politik kerana dia sudah semakin tua. Dia sudah semakin tua dan pada pendapat saya Hadi Awang tidak mampu lagi menggalas tanggungjawab dia sebagai ahli parlimen. Kenapa? Sudah terbukti sudah terbukti berpuluh-puluh-puluh kali dia tidak datang parlimen sejak dia jadi ahli parlimen. Kenapa lagi perlu dia jadi ahli parlimen kalau sudah dia tidak mampu untuk jadi ahli parlimen? Ini yang menjadikan lebih pelik, lebih parah, lebih mengejutkan. Dengan tadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia aku. Kita, jaga kita. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam Bapak Malaysia Denyut Nadi Suara Rakyat Bergema di channel ini Benda yang paling panas ya setakat ini Benda yang paling panas untuk minggu ini Benda yang paling panas untuk minggu ini Salah satunya ialah Tentang permohonan maaf Najib Razak Permohonan Najib Razak Permohonan maaf Najib Razak uh, Minggu lalu agaknya Tiba-tiba Malaysia dikejutkan dengan Kenyataan kenyataan secara terbuka permohonan maaf Najib Razak di atas apa yang berlaku pada 1MDB Tu oh, semua haru biru. Oh, amnu haru biru. Semualah peminat-peminat Najib haru biru macik-macik. Nenek-nenek, yaki aki eh uh, lagi atuk-atuk. angkel-angkel -atuk, uh, penyokong Najib semua jadi haru biru. Terkejutlah kejut ui benda tu memang betul lah. <guluh> ah tapi bukan itu yang paling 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 apa hebat. Yang paling hebat adalah ketika Dato Seri Anwar Ibrahim keluarlah berita. Oh keluarlah berita yang tajuk dia PMX Anwar Ibrahim terima permohonan maaf Najib Razak. Ui wah tu tu aku tahu dah. Ini mesti walaun walaun. Semua orang akan muncul, entah, berjelak-jelak lah, berbata lah. orang macam tu, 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 tu. Nah, ini memang kena kritik habis lah ni. Eh, minta maaf. Anda salah faham. Anda salah faham. Rupa-rupanya, apa yang disebut oleh Perdana Menteri Seri Anwar Ibrahim melalui kenyataannya secara rasmi di dalam official-official uh, sosial -official, uh, media dia tu, dia bukan kata dia terima permohonan maaf. Tapi dia kata dia terima baik permohonan maaf itu. Wah berbeza, berbeza di antara permohonan, ah, menerima permohonan maaf dan menerima baik permohonan maaf berbeza tuan-tuan dan puan-puan. Datuk Syed Nori Ibrahim bukan mengampuni kesalahan Najib Razak in term of undang-undang. Jangan salah faham. Nah selama ini yang paling konsisten melawan ketidakbetulan melawan melawan semua salah laku di dalam 1MDB yang paling konsisten adalah Datuk Seri Anwar Ibrahim. Memang tidak logik, tidak masuk akal apabila tiba-tiba lah konon-konon mahu orang muluh. Oh, uh oh, oh. oh, Anwar Ibrahim memaafkan, memberikan pengampunan kepada Najib Razak. Oi tidak, kamu salah faham. Lagipun apa kuasa Anwar Ibrahim untuk memaafkan dia Kita ada undang-undang yang berlaku ni bukan kecil-kecil uh, -kecil. MDB bukan kecil-kecil Berbilion-bilion Yang menyebabkan negara kerugian Rakyat kerugian Semua orang terjejas kerana hutang daripada 1 MDB ni Jadi apa kena mengenal pula dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata Dia menerima baik permohonan maaf maksudnya dia apa dia okeylah. lah dia okey lah okey macam kau jugalah bila orang uh, minta maaf kepada orang lain bukan kau yang maafkan tapi kau menerima baik maksudnya kau gembira lah dia tu sudah berubah kau gembira lah dia itu sudah bertobat kau gembira lah dia itu sudah sedar kau gembira lah bahwa dia itu sudah berbaik dengan masa lampau dia itu begitu ya tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian kemudian bagaimana pula dengan uh, dengan uh, apa nanti kes mahkamah <laughs> sudah terbukti pun sudah terbukti selepas Datuk Seri Najib Tun Razak minta maaf apa yang terjadi dia dilepaskan tidak e, kamu silap dia tidak dibebaskan malah dia memang telah pun diarahkan untuk membela diri membela diri di mahkamah maksudnya tiada campur tangan daripada Nur Ibrahim oh, siapa yang kata Datuk Seri Nur Ibrahim campur tangan tu ah, temakanlah kamu ludah kamu sendiri ambil kamu sudahlah memfitnah baik bertobatlah cepat-cepat yang suka memfitnah itu bertobat cepat-cepat ya okay, jadi adakah PMX Tiba-tiba uh, berubah selepas bergabung dengan Perikatan Nasional uh, dengan Barisan Nasional. Minta maaf tidak. PMX Datuk Seri Nori Ibrahim masih sama dulu sekarang sampai selama-lamanya dia akan lawan rasuah sampai selama-lamanya. Nah, bagi anda yang memang sudah takut terbaik bertobat cepat ya bertobat cepat-cepat pergi lah bagi anda yang Kristen pergi sembahyang di gereja minta ampun cepat-cepat. Nah begitu. Okay, Denyut Nadi, suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye-bye. Oh, Salam sejahtera Malaysia. Denyut Nadi, suara rakyat bergema di channel ini. Akhirnya, akhirnya ada orang berani tegur Hadi Awang supaya berehat, bersara, letak jawatan, berhenti daripada berpolitik lagi. Jangan sampai, jangan sampai engkau mengajar ajaran sesat pula. Ah. Apa pendapat anda? Anda setujukah? Anda setujukah dengan komen nasihat daripada bekas pemimpin PAS ini? Yang bagi nasihat ini bukan orang calang-calang tau. Dia bekas pemimpin PAS, dia bekas YDP yang dipertua Yayasan Dakwa Islamia Malaysia Yadim. Paling best, paling saya terkejut apabila dia kata, Hadi Awang patut berehat. Patut berehat dah. Tapi. Tapi. Pengikut dia angkat dia. Pengikut Hadi Awang mengangkat Hadi Awang sampai ke tahap dewa. Sampai ke tahap dewa. Sampai sesiapa pun tak berani nak nasihat dia supaya berehat. Wow, itu bekas pemimpin PAS sendiri yang beritahu. Wah, wow. Hadiah Wang patutlah letak jawatan bersarang, jangan lagi main politik dan jah, jangan lagi lah untuk buat apa uh, sampai negara makin pening kepala, makin tak keruan sekarang ini. Aduh, apa pendapat anda? Hadiah Wang patut letak jawatan dan berehat. Ini selepas berlaku selepas mimpi dia itu mimpi dia berjumpa dengan Rasulullah yang memang sekarang ini hangat di seluruh Malaysia sampai bekas pemimpin PAS Datuk Muhammad Nokhai Ahmad siapa dia ini bekas yang dipertua Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia atau YADIM dia kata tiada yang berani untuk nasihatkan Hadi Awang Walaupun hadiah wang memang sepatutnya sudah lama patut untuk supaya dia berehat. Apa maksud berehat? Letak jawatan. Apa maksud letak jawatan? Berhentilah. Berhentilah daripada buat onar lah, buat heboh, buat kecoh. Buat semua orang eh, makin bengong ni. Ha, yang terbaru ini yang memang betul-betul ini saya pun tidak faham. Saya pun oleh kerana saya bukan agama Islam, jadi saya tidak fahamlah apa implikasi dia, apa hukum dia berjumpa dengan Nabi Muhammad SAW di dalam mimpi. Nah, sampai, sampai, sampai bekas pemimpin PAS ini, iaitu juga bekas YDP Yayasan Dakwah Islamia ini, iaitu Datu Muhammad Nakai Ahmad ini dia kata tanda-tanda awal ajaran sesat ialah wujud ajaran baru. Wujud ajaran baru itu diambil daripada mimpi bertemu dengan Nabi dan menerima arahan. Kita harap-harap jangan pula tiba-tiba Hadi Awang kata dia terima arahan daripada Nabi Muhammad SAW. Kita harap-harap janganlah. Sebab menurut Datu Muhammad Nakai Ahmad ni tanda awal Tanda awal ajaran sesat ialah wujud ajaran baru diambil daripada mimpi yang bertemu dengan Nabi SAW dan menerima arahan. Kita risau itu berlaku pula. Ha? Risau itu berlaku. Jadi, jangan-jangan sampai orang-orang yang jahil, yang tak tahu apa-apa, yang tidak, bukan tak tahu apa-apa lah, yang sudah sudah ada ikatan dengan Hadi Awang. Akhirnya apa saja dia cakap ikut saja. Apa saja dia cakap ikut saja. Semua orang salah. Semua mufti salah. Semua semua orang-orang yang uh, yang patut sebenarnya untuk didengar. Dia punya nasihat. Semua salah. Yang betul hanya satu. Yang betul hanya satu. Yaitu Hadi Awang. Uh, Satu-satunya yang betul Hadi Awang. Jangan sampai begitu ya. Kalau sampai begitu memang masalah besar. Memang masalah besar dan patut untuk dihentikan segera. Okey. So, aduh, saya setujulah, saya setuju. Bukan kerana pasal mimpi ke apa tidak. Tapi saya setuju untuk Hadi Awang letak jawatan, berehat, bersara daripada politik kerana dia sudah semakin tua. Dia sudah semakin tua dan pada pendapat saya Hadi Awang tidak mampu lagi menggalas tanggungjawab dia sebagai ahli parlimen. Kenapa? Sudah terbukti. Sudah terbukti berpuluh-puluh-puluh kali dia tidak datang parlimen sejak dia jadi ahli parlimen. Kenapa lagi perlu dia jadi ahli parlimen kalau sudah dia tidak mampu untuk jadi ahli parlimen? Ini yang menjadikan lebih pelik, lebih parah, lebih mengejutkan. Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia aku. Kita jaga kita. Kita jumpa lagi. Bye bye. Ah, salam sejahtera. Selamat pagi tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian. Saya. <laughs> Saya ni bukan apa? Bukan orang yang suka sangat untuk rasa apa excited ke Okey, terus bersama-sama dalam video ini Sebab kita akan bahas benda yang paling seronok, paling menarik Saya challenge anda untuk jangan ketawa <laughs> uh, Jangan ketawa, tapi saya lebih dahulu ketawa uh, Kenapa? Apa yang kita bercakap ni? Memang MP-MP Perikatan Nasional ni Memang kadang-kadang diorang ini Seolah-olah otak, otak masuk air <laughs> Otak masuk air Aduh. Apa tidaknya? Ha, kita mau cakap ni beberapa MP MP daripada pembangkang ni. Daripada Perikatan Nasional yang seolah-olah masuk air otak ni. Ha, oh, MP Pendang, MP Langkawi, paling lucu MP Langkawi. Kejap lagi aku bagi tahu kamu. Ha, lepas tu ketua ketua kepada uh, pembangkang walaupun dia bukan ketua pembangkang tapi macam dia ni tahap dewa ni Uh, MP Pendang, MP Langkawi, Hadi Awang memang hebatlah orang-orang ni. Rata-rata MP Pembangkang ni yang paling pelik. Yang paling pelik. Mereka ni suka gunakan apa? TikTok dan WhatsApp untuk jadi rujukan harian tau. <laughs> Aku pun dah faham. Macam mana pengundi-pengundi boleh percaya dengan manusia-manusia begini ni. Yang tengok TikTok. Tengok WhatsApp sebagai rujukan. Lepas itu mentang-mentanglah hampa dapat immunity, Boleh cakap apa yang hampa suka dekat parlimen. Suka aja cakap dengan hanya berdasarkan kepada WhatsApp, TikTok dengan apa lagi. Macam-macamlah Instagram kah, Twitter X kah, apa-apa lah. Yang aku hairan, macam mana manusia MP begini ni eh. Kenapa orang percaya dengan mereka ni Tak pasti lah ha, MP Pendang hmm. MP Pendang lagi ni Nombor satu parah Tiba-tiba Dia kata dekat Dewan Rakyat Dia kata ada bekas menteri DAP Ada 94 juta ringgit Ditemui di rumah Alih-alih SPRM Ketua Pesuruhjaya SPRM Menafikan benda tu Rupa-rupanya Cik-cik Makcik-makcik Tuan-tuan dan perempuan Benda ni kes lama dan kes ini sudah diklasifikasi tak ada apa-apa berlaku pun, tak ada berlaku apa-apa, tidak dapat dibuktikan tiada. Jadi barulah MP Pendang ini tiba-tiba seolah-olah dia tak tahu apa-apa langsung apa yang berlaku dekat Malaysia. Seolah-olah dia tak tahu apa-apa langsung, mak, dia... <gulir> dia keluarkan benda ni di semula, dia kena betul lah kali ini. Ada lah, MP Langkawi. MP Langkawi pelik bin ajaib dia orang ni. Saya pun tak faham macam mana Mahathir boleh kalah dengan dia. Saya pun tidak dapat faham, tidak dapat saya hadam. Macam mana MP Langkawi yang ada sekarang ini boleh kalahkan Mahathir. Saya pun tak dapat hadam tahu. Beyond my understanding, memang. Beyond my comprehend. Terbaru lah eh, tahu. Dia kata... Uh, sepatutnya kerajaan ambil alih hotel GIS Bilangkawi dan tukar kepada Museum Agama Sesat. <laughs> Ha, lepas tu Reyes berdiri Reyes ni bukan orang Islam tau ha, Reyes dia berdiri dan dia perbetulkan Dia kata apa? Bukan agama sesat Ajaran sesat M.P. M.P. Ajaran sesat dengan agama sesat pun Kau tak tahu untuk bezakan Memang betul pelik lah ha, Lepas tu apa lagi? Masihkah kamu ingat? <laughs> Jangan gelak Jangan gelak masih ke anda ingat bahwa MP daripada Langkawi ini juga lah yang pernah yang pernah kasih apa yang pernah kasih cadang buat MRT dari Alostar dari Kota Star sampai Langkawi dari Kota Star sampai Langkawi buat MRT Aduh. Aduh. buat jambatan masih oke okay buat buat MRT Okey lah. <laughs> luar biasa, luar biasa. Hmm, hadiah wang. Ha, Hadi memang paling best hadiah wang lah. Ha. Dia ni jarang datang ke parlimen kenapa? Ya mungkin alasan dia kerana dia uzur lah. Mungkin lah sebab ya kita boleh terima dia uzur. Tapi tahu tak? Anwar Ibrahim dengan hadiah wang umur orang rupanya hampir sebaya. Tak jauh mana pun beza. Mungkin 3-4 tahun beza. Tapi Anwar Ibrahim... Berlusuk dunia jalan sana jalan sini untuk mampu untuk cari kita punya investor supaya negara Malaysia dapat ekonomi yang bagus. Pada masa yang sama hadiah awang kalau dia boleh datang ke parlimen itu satu yang miracle tau. Dapat datang dapat datang ke parlimen itu benda yang miracle. Hmm. Tak tahu kenapa. Hmm. Ha, lepas tu, iyalah paling heran macam mana orang masih boleh undi dia ni datang parlimen benda dapat sudah uzur selalu tapi masih undi nah lantak korang lah lantak kamu lah orang memang orang yang undi dia tu memang tak kisah pun memang tak kisah sama ada ada awang dapat datang parlimen kan dah dapat datang parlimen kan memang orang tak kisah orang yang tak kisah yang penting hadiah wang. <laughs> yang penting hadiah wang. Orang tak kisah kau dapat suarakan kami ke tidak ke. Yang penting hadiah wang. Ha, tak kisah. Tapi lantak kamu lah. Itu pemimpin kamu bukan pemimpin kami. Jadi teruskan. Ah, jadi eh. Ah. Hai, memang. Kenapa anda datang pada waktu PMQT? Nah ini lagi satu pelik ni. Dia suka betul hentam hentam itu hentam ini. Tapi waktu bertemu dengan perdana menteri, waktu PMQT dia tidak pula datang. Kenapa dia tidak datang? Aku tidak faham Memang dia dibayar untuk tidak datang. <laughs> Okey jadi PMX ni, satu-satunya PMX yang buat ini, satu-satunya perdana menteri yang pernah buat PMX seorang saja yang pernah buat setiap minggu dia buat PMQT setiap minggu tahu, bukan dua bulan sekali. Setiap minggu dia buat satu sesi PMQT. Tapi setiap kali itu juga lah hadiah Wang tidak pernah datang sesi ini. Malah ketua-ketua pembangkang, orang-orang besar di dalam pembangkang, kalau tidak silap, orang yang tidak pernah datang waktu PMQ tidak tahu kenapa. Memang orang dibayar untuk begitu kot. ah, <laughs> jadi pada sesi inilah sepatutnya datang. Datang dan tanya. Tapi yang pelik dia apa? Waktu Hadi Awang datang ke parlimen, Sudahlah perdana menteri waktu itu tiada, dia datang waktu perdana menteri tiada. Lepas tu dia dia bawa apa? Suara apa? Dia bawa suara parlimen rakyat parlimen dia tidak. Dia pergi tanya pula kenapa kenapa Anwar Ibrahim tidak tidak ambil gaji? Aduh, aku pening terus apa ni? Ini ahli parlimen ke apa ni? Ahli parlimen sepatutnya dia bawa suara rakyat di parlimen dia bukan tanya kenapa tidak ambil gaji? Tak apalah lantak kamu lah. Suka hati kamu lah. Ha, inilah. Inilah yang berlaku di dalam perikatan nasional. Inilah apabila. Inilah yang berlaku apabila pembangkang memang pandai betul buat kerja. Hei. Dengan Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya. Cintai Malaysia aku. Kita jaga kita. Bye-bye.